bengkel, stand enjin macam bengkel aku dah sedia ada. Aku nak buat stand enjin yang style sikit, senang aku nak buat kerja. Untuk makin cari top piston, lower piston, aku nak check semua. Aku malas buat kat motor, payah. So aku akan buat stand. That's all. Keep watching Jangan lupa subscribe. Paksa Hey. Okay, sebenarnya Giant Saw aku dah simpan dah. Aku ingatkan dah habis dah nak buat kerja kayu. So datang pula idea baru untuk buat stand engine. Biasanya korang nanya kenapa tak pakai kasut kasut safety. Ya, kasut memang safety. Aku pun belajar OSHA dulu dekat dia waktu aku ambil diploma. Payah dua pakai kasut. Teruskan menonton. Jangan lupa subscribe, okay? Tekan button like dan share pada kawan-kawan anda yang suka buat benda-benda yang macam ni. InsyaAllah aku akan share banyak lagi cerita-cerita. Terima kasih ya. Terima kasih banyak. So ni kawan-kawan aku, Naim, Amir, macam-macam lah, Adam apa. Terima kasih. Sebab dia orang ada, aku pun senang nak buat kerja. Terima kasih yang ada, Syahrin, Afiq apa semua tu untuk recording. Terima kasih. Totally video ni aku edit, aku record dan semua akulah. Tak ada orang lain edit. Aku edit pakai iMovie je. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi next video, InsyaAllah incoming.